Polis Padawan kini sedang memburu seorang peragut yang meragut beg tangan seorang penjawat awam wanita berusia 33 tahun di Jalan Parisian, Kuching semalam. Dalam kejadian pukul 11 pagi itu, suspek seorang lelaki telah mengugut mangsa dengan menggunakan parang sehingga menyebabkan kecederaan sebelum meragut beg tangan mangsa. Ketua Polis Daerah Padawan, Superintenden Eng Ahlik ketika dihubungi berkata, rakaman kamera litar tertutup CCTV di lokasi kejadian mendapati mangsa cuba mengejar suspek namun gagal setelah suspek melarikan diri menggunakan sebuah kereta dengan nombor pendaftaran QS7049A berwarna perak. Mangsa kehilangan sejumlah wang, telefon bimbit, kad pengenalan serta kad bank yang dianggar lebih RM1,500. Kes disiasat di bawah Seksyen 392 Kanun Keseksaan iaitu samun tanpa bersenjata api.